ที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศเหมือนกันก็ tidak pernah bersetuju. Tak benarkan satu inci pun laut atau darat dari diceroboh oleh sesiapa dan ditutup oleh siapa. Ambalat kembali memanas usai pertemuan Prabowo dan Anwar yang sepakat akan mengelola wilayah tersebut secara bersama. Namun, Malaysia langsung bereaksi keras dan menolak wacana itu, tetap ngotot mengklaim Ambalat sebagai milik mereka, meski jelas-jelas sejak tahun 60-an wilayah itu resmi masuk zona Indonesia. Perdebatan di parlemen Malaysia pun terjadi dan pihak pemerintah Malaysia bahkan menyatakan 1 inci pun tak akan dilepas wilayah Sabah. Indonesia tak tinggal diam, rudal balistik pun sudah berada di Kalimantan dan kapal perang akan segera ditingkatkan untuk menjaga perairan perbatasan Ambalat. Hal ini menjadi sorotan media di Asia Tenggara, termasuk Thailand, yang menyoroti sengketa perbatasan tersebut. Banyak netizen Thailand membela Indonesia dan menyatakan bahwa Ambalat memang hak Indonesia. Bahkan, sejumlah warga Thailand heran Malaysia berani juga yang melawan militer terkuat di Asia Tenggara. เคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นประเด็นข้อพิพาทที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศเหมือนกันก็คือกรณีการอ้างพื้นที่สิทธิทับซ้อนในพื้นที่ทะเลสุลาเวสีของอินโดนีเซียกับมาเลเซียครับซึ่งประเด็นนี้ทั้งสองฝ่ายทั้งสองประเทศยังไม่สามารถที่จะหาข้อสรุปแล้วก็ตกลงร่วมกันได้แล้วก็ถือว่าเป็นแหล่งทรัพยากรที่มีความสำคัญครับเพราะว่ามีปริมาณน้ำมันสะสมอยู่ในจำนวนมหาศาลซึ่งวันนี้ครับก็มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับประเด็นความขัดแย้งและข้อพิพาทในเรื่องของดินแดนระหว่างนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียที่ออกมาประกาศอย่างชัดเจนว่าพร้อมจะปกป้องสิทธิและอธิปไตยในรัฐซาบาที่สำคัญก็คือจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียวให้กับทางอินโดนีเซียซึ่งประเด็นนี้เกิดขึ้นภายหลังจากที่ทั้งมาเลเซียกับอินโดนีเซียนั้นยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงในประเด็นพื้นที่พิพาทที่แต่ละฝ่ายอ้างสิทธิทับซ้อนก่อนกันได้เหนือพื้นที่ที่ทางมาเลเซียจะเรียกกันว่าทะเลสุลาเวสีแต่อินโดนีเซียจะเรียกกันว่าอัมบาลัตซึ่งพื้นที่นี้ที่รายงานไปก็คือค่อนข้างจะมีความสำคัญครับเพราะว่าเป็นแหล่งทรัพยากรน้ำมันสะสมอยู่ในปริมาณมากซึ่งที่ผ่านมาทั้งสองประเทศนี้พยายามที่จะทำข้อตกลงแก้ปัญหาพื้นที่พิพาทมาโดยตลอดโดยล่าสุดนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียมองว่าการหารือในเรื่องของปัญหาพรมแดนระหว่างทั้งสองฝ่ายถือว่าเป็นแนวโน้มสัญญาณที่ดีเช่นเดียวกันทางฝั่งรัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซียก็มองว่ายังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาเพื่อให้แต่ละฝ่ายมีโอกาสชี้แจงถึงพื้นที่พิพาทดังกล่าวและก็ยังคงมีอีกหลายขั้นตอนที่ยังคงรออยู่ส่วนมุมมองความเห็นของนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงครับสะท้อนถึงแนวโน้มการที่จะทั้งสองฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมพัฒนาพื้นที่ร่วมกันซึ่งก็คาดว่าอาจจะต้องใช้กระบวนการเจรจาเพิ่มเติมซึ่งผลการหารือรอบล่าสุดก็มีความคืบหน้าแต่ไม่มากครับในประเด็นการกำหนดเขตแดนทางทะเลซึ่งทั้งสองฝ่ายยังย้ำถึงความสัมพันธ์ของทุกหน่วยงานที่ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมแบบสร้างสรรค์และต้องคอยประสานงานกันแบบใกล้ชิดทำให้ตอนนี้ยังไม่มีการบรรลุข้อตกลงที่ชัดเจนออกมาเกี่ยวกับพื้นที่พิพาทในพื้นที่ทะเลสุลาเวสีระหว่างอินโดนีเซียกับมาเลเซียครับส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวด้านความมั่นคง Kita tidak pernah bersetuju tentang tuntutan Indonesia di Laut Sulawesi. Satu perundingan juga diadakan di Indonesia dan kita dilibatkan yang diwakili oleh Setiausaha Kerajaan Negeri dan juga Peguam Besar Negeri Sabah, pengarah tanah. Belum ada pencapaian apa-apa. Jadi pendirian kita tegas di dalam perkara itu. Kita tidak akan sewenang-wenangnya memberi hak kita untuk menuntut apa yang disebut di Laut Sulawesi. Indonesia pun ada prosedur yang sama. Mengapa kita tidak boleh? Saya yakin ahli-ahli Parlimen Sabah bersetuju dengan saya pada hari ini. Mesti kita boleh buat benda itu. Kita tak tahu. Dalam CNBC Indonesia kata Menteri Tenaga nak buat rundingan dengan kita untuk eksplorasi. Nak buat kerja dah. Tapi kita tak tengok opportunity itu, tak tahu isi kandungannya apa. Jadi it's unfair kepada kami yang mewakili rakyat khususnya. Jadi saya minta lah Wisma Putra beri ruang untuk kami berbahas isu Ambalat ini di Dewan Rakyat. Terima kasih. Itulah saya nyatakan dari bawah, ya Berhormat, ada treaty tertentu
dan amalan kita tak akan buat ratifikasi di Parlimen. Tetapi ada beberapa dokumen yang mungkin kita boleh bincangkan, tapi bukan dalam forum yang terbuka. Tapi saya telah katakan tadi bahawa akan, kalaulah diminta dalam jawatan kuasa khas, insyaAllah kita akan memberikan penjelasan lebih detail dalam jawatan kuasa tersebut, tapi tidak dalam dewan terbuka bagi menjaga sensitiviti. Jadi kita harus faham, treaty ini melibatkan negara luar dalam isu yang kita bincangkan ini. Kementerian Luar Negeri selalu benteng pertama negara Arau. Ya, Yang Amat. Pasal Ambalat dia tak boleh dibincang lagi sebab PM dah kata tidak ada perbincangan tentang isu Ambalat. Memang ada perbincangan. Tapi Yang Amat kata macam ada perbincangan. Tapi Perdana Menteri bukan perbincangan. sentuh tentang Ambalat. Arau salah faham, bukan perbincangan. Tadi Pilihan dia dua, sama ada bertempur atau berunding. Bertempur atau berunding. Akhirnya, apa yang kami di Demi Negara sudah suarakan sejak 2 tahun lalu menjadi kenyataan. Kerajaan Malaysia bersetuju untuk menyerahkan sebahagian hasil minyak dan gas di Ambalat milik Malaysia kepada Indonesia. Dijangkakan ada 1 bilion tong minyak mentah dan 40 trilion kaki padu gas di Ambalat. Hasil Ambalat boleh bayar habis hutang negara kita. Ini adalah satu kerja gila. Ambalat adalah hak milik Malaysia. Anwar sendiri mengakui Ambalat adalah hak kita. Jadi, kenapa hak kita kena kongsi dengan Indonesia? Tak benarkan 1 inci pun laut atau darat dari diceroboh oleh sesiapa dan dituntut oleh siapa. Datuk Seri Haji Ji bersama saya dan Premier Abang Jo dalam pertemuan dengan Presiden Prabowo Subianto dan jemaah menteri dia. Saya tanya dulu dalam rundingan antarabangsa, apa Perdana Menteri panggil wakil-wakil negeri untuk bincang bersama? Ini kita lakukan dalam kerajaan madani kerana untuk memutuskan sempadan mesti melibatkan kerajaan-kerajaan negeri termasuk kerajaan negeri Sabah. Tapi ini tidak menghentikan soal fitnah. Sebab itu saya fikir lebih baik Ketua Menteri dengar sendiri, kemukakan pandangan. Dan apa yang dibicarakan? Dia sebut Ambalat, kita sebut Laut Sulawesi. Ada yang buat tohmahan di Parlimen menyatakan, wah sudah selesai. Ini soal hubungan dua negara. Indonesia itu negara sahabat. Presiden Prabowo itu sahabat pribadi saya, sahabat keluarga. Saya mahu hubungan itu baik. Selesai masalah sempadan dengan Sarawak. Dulu sukar bawa barangan ke pelabuhan. Sekarang dengan mesyuarat itu selesai. Dibicarakan soal Laut Sulawesi. Dan saya beritahu depan Saudara Haji Ji, kita kena bincang parameter, ikut undang-undang, ikut UNCLOS 1982, ikut antecedent sejarah, dan mesti dipersetujui oleh kerajaan negeri Sabah dan akhirnya Dewan Undangan Negeri. Itu yang kita putuskan di hadapan ini mesyuarat rasmi, bukan celoteh-celoteh tipu-tipu di bawah ini. Jadi saudara, saya nak pertahankan prinsip ini kerana ini dijadikan bahan dan orang tanya ini hari penternak. Saya pilih untuk jawab kerana saya mewakili Kerajaan Persekutuan. Pertahankan hak negeri Sabah, 1 inci pun tidak kita akan korbankan. Ini negara kita. Tahu kita bergelut, kita belanja puluhan juta ringgit, mungkin mencecah 100 juta. Satu dunia. Pertahankan hak Sabah. Tak benarkan 1 inci pun laut atau darat dari diceroboh oleh sesiapa dan dituntut oleh siapa. Di mahkamah Spanyol, mahkamah Spain, kita lawan maksima untuk pertahankan hak Sabah. Kerana hubungan kita persekutuan dengan Sabah ini, Sabah sebahagian dari Malaysia. Dan mengapa kita lakukan ini? Kerana ini negara kita. Begitu juga kalau lawan sempadan dengan Indonesia. Tapi saya pilih kita berunding dengan sahabat. Bukan kita menyerah, tapi kita berunding cara baik. Terimalah hakikat bahawa dari segi aset kekuatan ketenteraan, kita masih lemah jauh di belakang banyak negara di dunia ini. Kalau dulu di Asia Tenggara, kekuatan kita selepas Singapura dan Indonesia. Namun kini, kita turut berada di belakang Vietnam, Thailand, Filipina dan Burma. Meski kedua negara mengklaim wilayah Ambalat, namun secara historis dan geografis, wilayah tersebut jelas milik Indonesia, garisnya sejajar dengan wilayah Pulau Kalimantan Indonesia.